Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa walaupun sekalian Seorang lagi Naim Satu lagi kes mahkamah Tetapi Naim yang ini bukan dia yang didakwa Sebaliknya dia yang menyaman Siapa yang disaman? Hmm, Macam geng sendiri je Kita intro dulu la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Kan sedangkan dah yang hari ini saya insyaAllah akan banyak cerita berkenaan dengan kes-kes mahkamah dan pada petang ini, saya nak cerita berkenaan dengan perkara yang berlaku atau lebih tepat lagi yang sedang dilakukan oleh Menteri Agama iaitu Datuk Dr. Naim Muhtar di mana Datuk Dr. Naim, seperti mana yang telah dilaporkan dalam akhbar pada hari ini telah bertindak menyaman seorang ahli politik yang juga merupakan seorang pensyarah dekat Universiti Tempatan iaitulah Dr. Abu Hafiz Saleh Hudin di mana Dr. Naim dalam saman beliau telah menyatakan bahawa Dr. Abu Hafiz telah bertindak menggelarkan beliau ini sebagai angkuh. Dan kata Dr. Naim, perkataan Dr. Naim ini sebagai angkuh merupakan satu perkataan yang seolah-olahnya menggambarkan Dr. Naim ini tidak mampu untuk menjalankan tugas sebagai Menteri Agama dengan kompeten. Seterusnya perkataan angkuh itu merupakan satu fitnah ke atas beliau. Jadi oleh kerana itu, beliau telah bertindak menyaman Dr. Abu Hafiz Salihuddin. Dan setakat waktu ini, kita pun tak tahulah bila kata-kata sebutan kes itu ditetapkan dan sebagainya. Dan sebagai respon, Dr. Abu Hafiz telah respon kenyataan Dr. Naim tersebut dengan mengatakan bahawa dia telah acknowledge dan telah menerima surat saman yang telah diberikan kepada beliau dan beliau kata apa? Lawan tetap lawan. Pertamanya, tuan-tuan dan puan sekalian, saya kena ingatkan satu perkara. Dr. Naim of course lah dia merupakan Menteri Agama Kerajaan Perpaduan Madani. Manakala Dr. Abu Hafiz Salihuddin pula merupakan orang yang memang secara rekodnya ada melompat-lompat parti. Mula-mula beliau ini menyertai parti bersatu. Kemudiannya beliau ini telah melompat pergi ke parti pejuang selepas basicallynya pejuang ini berpisah lah kan. Bila Tom wujudkan pejuang, beliau pun menyertai parti pejuang. Dan kalau tak salah saya menjadi ketua muda parti pejuang. If I'm not mistaken lah. Tetapi selepas Parti Pejuang dikatakan memohon untuk menyertai Perikatan Nasional pada sekitar tahun 2021 macam tu lebih kurang. Beliau telah bertindak melompat meninggalkan Parti Pejuang. Dan sekarang ini kita pun tak pasti yang beliau ini merupakan parti apa. Tetapi yang pasti satu, tuan-tuan dan doktor Dr. Abu Hafiz ini memang tidak sukakan PAS. Dia tak sukakan Perikatan Nasional. Even dari dulu pun, beliau ini antara mereka yang cukup kuat menghentam PAS, menghentam uh, betul kemimpinan PAS dan sebagainya. Bahkan dalam kenyataan beliau ketika beliau keluar daripada parti perjuangan dulu, beliau kata beliau tak boleh terima perjuangan ekstremis yang dibawa oleh PAS dan juga Perikatan Nasional. Jadi oleh kerana itu, kita tak boleh kata yang Dr. Naim ini menyaman orang pembangkang, orang PN ke apa-apa ke tidak. Dr. Naim basicallynya menyaman geng sendiri. Tetapi nak kata geng sendiri pun tak juga sebenarnya sebab fahaman mereka berbeza. Dr. Naib ini seperti mana kita tahu memang merupakan orang yang cenderung pada fahaman Asyairiyah lah kan. Fahaman-fahaman yang dipanggil sebagai fahaman aswaja tu. Menekala Dr. Abu Hafiz ini kalau tak salah saya merupakan geng-geng yang salaf. Atau boleh bertepat lagi geng yang macam seadiran dengan Dr. Mazah, dengan Dr. Fatul Bari, dengan Dr. Rozami Ramli dan sebagainya. Jadi mereka ini walaupun satu geng dalam mentampas katakan tetapi mereka ini tak geng dari segi pemahaman dan juga mereka punya aliran senang kan jadi basicallynya Dr. Naim telah bertidak menyaman Abu Hafiz ini kerana Abu Hafiz dikatakan telah mengatakan Dr. Naim ini sebagai seorang yang angkuh tuan-tuan dan puan-puan dan kata Dr. Naim itu merupakan satu fitnah. Saya tak tahu apa buah butir sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan. Saya tak tahu macam mana mereka dulu berbalah. Tetapi mungkin saya yakin dengan Arya Mufti itulah kan. Berkenaan dengan Arya Mufti ataupun kecenderungan kerajaan sekarang ini nak menaikkan aswajar sebagainya. Mungkin kan itu Agaknya geng-geng yang berat kesalaf ini macam tak puas hati dan mereka pun berbalah sesama sendiri Dan kalau anda tanya saya tuan-tuan dan perempuan, saya tak minat perbalahan ini Saya tak minat langsung perbalahan antara geng aswaja dengan geng Wahabi ke apa-apakah, saya tak minat langsung Saya langsung tidak berminat dengan perbalahan aliran Dari dulu lagi kalau anda adalah mengikuti tulisan-tulisan saya dekat FB, saya cenderung kepada pandangan raikan semua Kalau orang tu kata ini, orang tu kata itu, kita ambil jalan tengah, senang kalau rasa benda itu khilaf dan kita semacam kita pandang kita, just keluar dari khilaf. Itu saja. Tak payah nak duduk bergaduh, nak kata ada ah, yang kau salah lah, ada ah, yang kau betul dan lah, sebagainya. So, tu kata, ini wahabi memang golongan yang apa tu, menzahirkan Allah. Dan yang satu lagi kata, ini golongan ahli bida'ah, kaki capal semua. Apa gunanya tu masyarakat semua tu? Tak berguna pun. Kau duduk gaduh sana, gaduh sini, berperang sana, berperang sini. Seorang so, kata tu bida'ah, seorang so, kata tu wahabi. What's the point? Saya memang tak setuju benda tu, tuan-tuan dan sekalian. Tetapi bukan itu yang saya bincangkan. Cuma ni saya yakin. Perbuatan sama-menyaman ini ada kaitan dengan perbezaan aliran tersebut. Allahumma Allah nabi sawab. Tetapi satu je lah. Saya dapati macam ada satu kecenderungan pula dalam menteri-menteri madani ini. Bila rasa-rasa macam terguris hati sikit, ah, mulalah nak menyaman, nak ambil tindakan undang-undang dan sebagainya. Soal-soal macam mereka ini tidak boleh dikritik langsung. Langsung tak boleh dikritik. Kalau mereka didi fitnah, contoh, contoh fitnah, Dr. Naim telah menggajikan seorang ini untuk mentang orang. Contoh kan, benda fitnah kan. Ah ha, itu bolehlah aku nak saman. Eh bila masa aku gajikan orang tu buat kerja jahat? Tak ada benda tu betul. So aku fitnah kau. Ah ha, itu tepatlah kan. Tetapi dalam masa yang sama juga kalau lah setakat kata ah dia ni angkuh lah, dia ni sombong lah. Eh nak saman buat apa? Sebab itu pandangan orang itu. Pandangan orang yang bercakap itu kan. Mungkin pada dia dok tenang tu angkuh. Mungkin dok tenang kata eh aku tak angkuh. Dan benda itu need to be settled dengan perbincangan. dengan muzakarah, bukan dengan saman menyaman. Tetapi itulah macam satu kecenderungan pula menteri-menteri madani ini kalau rasa tak puas hati, saman. Tak puas hati, saman. Tak puas hati, saman. saman. Seolah-olahnya mereka ini menggunakan saman itu dan juga mahkamah untuk menutup mulut orang yang mengkritik. Benda itu tak betul. Benda itu tak tepat sama sekali dan benda itu telah melarang dan juga menghalang demokrasi. Memang betul. Kita janganlah demokrasi sangat sampai kita nyakitkan hati orang lain. Tetapi kalau setakat nak kata orang tu sombong, orang tu angkuh, orang tu bongkak ke sebagainya, benda itu tak payah saman pun sebenarnya. Tak perlu untuk sampai nak kena ada defamation ke apa-apa ke sebab Yalah, itu biasa. Bukannya macam macam saya katakan tadi, bukannya dituduh orang itu telah melakukan satu perkara yang jahat, tetapi orang itu tak buat. Ah, ha, kalau benda itu berlaku, yes, memang patutlah jangan saman, betul tak? Tetapi itulah, saya sebenarnya mengharapkan agar, yelah, walaupun kedua-dua pihak ini saya tak sokong pun sebenarnya. Dr. Naik saya tak sokong, si Abu Hafiz pun saya tak sokong sebagainya kan. Saya harapkan kes ini dapat selesai dengan baiklah. Sebab macam kelakar, hanya kerana nak kata orang itu angkuh ke, orang sombong ke apa-apa ke, dah nak saman. Macam Allah, kelakar gila masalahnya kan. Membazir walaupun gunakan duit sendiri tetapi membazir bazir masa bazir duit bazir apa tu resources dan macam-macam lagi dan mahkamah pun tak sepatutnya dibazirkan masa mereka dengan membicarakan kes-kes yang bagi saya sangat-sangat picis seperti ini macam terlampau koyak sangat seolah-olahnya mahkamah sekarang ini menjadi tempat untuk segumpulan orang yang koyak cuba untuk menampal kekoyakan tersebut ah ha, itu yang tak sedap tuan-tuan sekalian mahkamah tidak sepatutnya digunakan untuk kerja-kerja dan juga perkara seperti itu banyak lagi kes-kes yang lebih berat yang perlu dibincangkan, dibahaskan dekat mahkamah. Setuju atau tidak. Tetapi akhir kalam tuan-tuan dan sekalian. At least kita nampak. Dr. Naim, orang duk kata dia angkuh saja. Wah terus saman. Berani dia saman. Sebab apa? Aku tak angkuh. So, kau nak kenapa nak kata aku angkuh? Aku saman kau sekarang. Tetapi ada orang itu tuan-tuan dan perempuan. Walaupun telah dituduh melakukan serangan seksual. Dituduh untuk melakukan serangan fizikal. Dituduh melakukan macam-macam. Dia dah saman. Tapi dia tarik balik saman tersebut. Dan sekarang bila orang yang menuduh itu menyaman dia kerana engkau buat benda itu kat aku tapi aku tak dapat nak aku ok, apa masuk ke mahkamah kes ni maka aku saman kau. Orang itu pula bersungguh-sungguh cuba untuk mencari imuniti, mencari kekebalan dan bersungguh-sungguh cuba hendak menangguhkan kes. In a way, nampaknya Dr. Naim lagi berani nampak jaya kan. Tetapi itulah. Sebab kata sahabat saya ini, Fafasi lah. Berani kena benar. Takut kerana tak berani. Kalau tak berani, maknanya tak benarlah tu.